Dia tidak sedarkan diri dan dalam keadaan berlumuran darah di sebuah rumah di Kampung Skim, Tanah Kurnia Raya Jati, Jalan Derma Wangsa, Kuala Belait. Dalam sidang media, penolong Pesuruhjaya Polis Haji Muhammad Fazilah bin Haji Ismail, pemangku timbalan Pesuruhjaya Polis selaku pemangku pengarah Jabatan Siasatan Jenayah, seterusnya menjelaskan. Pada 10 hari bulan Oktober tahun 2020, kira-kira jam 8.54 minit pagi, pasukan polis Diraja Brunei telah menerima panggilan kecemasan 993 berhubung dengan seorang wanita tidak sedarkan diri dan dalam keadaan berlumuran darah di sebuah rumah di kampung Skim Tanah Kurnia Raya Jati, Jalan Derma Wangsa, Kuala Belait. Berdasarkan penyiasatan lanjut yang telah dijalankan oleh pasukan polis, identiti mayat adalah seorang wanita warga negara Indonesia berumur 38 tahun. Siasatan awal mendapati kesan-kesan luka di bahagian tubuh mangsa. Pihak polis telah menahan dua orang suspek dan hari ini telah dihadapkan ke mahkamah bagi tujuan reman untuk membantu siasatan. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 302 iaitu bunuh Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22. Motif kes ini masih lagi dalam siasatan dan kes ini akan disebut semula pada 26 hari bulan Oktober tahun 2020. Pihak polis menggesa orang ramai untuk menghubungi talian 993 atau melaporkan ke balai-balai polis berdekatan jika memiliki sebarang maklumat mengenai kejadian ini.